Lu udah makan? Nah, lapar? Ya? Oh, lo, sayang. Tak pakai baju hari ni, ya? Lu nak bersihkan, eh, badan, okey? Nanti bersihkan baru makan, okey? Alah, sayang. Alah, manjanya suara dia. Ibu lah bubu. Alah. Sayanglah dia. Ya? Bubu gugur, kan? Good girl, naughty girl. Okay lah, bubu good girl, right? Ibu lah bubu. Alah, sayang lah. Nak makan tak? Wow. Do you want? Kiss ibu first. Kiss it. Come, kiss. Kiss lah. Sayang, okay? Okay? Come, let's go. Come, let's go. You want to eat, right? Okay? No. I like that, yeah. Bu, say I love you. Nda lepa. Puring, yeah. La. Okay, let's go. Come, let's go. Come. Come. Let's go. Let's go. Come.